Okay, tadi kita dah tengok side banner. Sekarang ni kita nak tengok pula dekat bahagian promotion tag. Okay, promotion tag ni. Klik. Okay, promotion tag ni dia ada dua position. Iaitu position nombor satu dan position nombor dua. Okay, cuba kita tengok dekat website kita. Position nombor satu tu kat mana, position nombor dua kat mana. Okay, yang position nombor satu, yang ni ni. Welcome to School Alpha ni. Ini dia duduk dekat bawah pada header banner yang dekat sini ni. Dia ada satu line kat sini. Maksudnya dia panggil welcome welcome tag lah. Okay, yang seterusnya position nombor dua yang gambar ni. Okay, dia duduk dekat bawah sekali. Okay, bawah ni. Maksudnya dia macam footer lah kan. Okay, cuba kita tengok dekat position nombor satu. Position nombor satu ni, contoh kalau kita tak nak pakai dah yang welcome ni. Kita boleh edit. Tekan ke edit ni, edit ni. Okay, kalau kata dekat apa ni, ini dia panggil text promo. Text promo ni, kita boleh ubah lah kita nak tulis apa. Bergantung lah kepada apa sekolah masing-masing lah kan. Okay, contohnya saya tukar sikit lah. Saya tukar selamat datang ke sekolah Alpha. Okay. Font size ni bergantung kita nak buat berapa. Contoh kalau nak kecil, kita pakai lah 15. Okay, standard saya pakai 25. Okay, font color ni ikutlah nak pakai color apa. Contoh saya nak tukar color. Saya nak buat color yang cerah-cerah sikit. Okay. Lepas tu dia punya background color. Background color tu yang lain tu nak kita nak buat warna apa. Okay, contoh saya ambil warna gelap sebab kita punya phone dah cerah kan. Okay, lepas tu save. Okay, refresh tengok kat sini. Ha, dia akan berubah. Lepas tu tengok pula dekat kita website. Refresh website. Dia akan okay, line ni dia berubahlah mengikut apa yang kita update tadi. Kenapa dia kecil? Sebab tadi saya pakai phone dia saiz 15. Okay, kalau kata kita nak besarkan, kita besarkanlah size font tu. Okay, kita tekan edit balik. Lepas tu size font tu kita tukar kepada contoh. Kita tukar kepada 30. Okay, klik save. Refresh website ni. Dia akan besarlah. Kebesaran atau ketebalan line ni bergantung kepada size font tu lah. Boleh eh? Okay. Seterusnya, dekat bahagian position number 2. Position number 2 ni sama juga. Kalau kita rasa dah bosan tengok ni kan, kita boleh edit. Kita boleh upload new image lah dekat kita punya footer ni kan. Okay, macam mana kita nak tahu size dia? Size dia boleh catat sikit kot. Okay, size dia, dia punya lebar. Lebar dia ni lebih kurang 1000 pixel. 1000 pixel. Dan dia punya ketinggian ni dalam 300 pixel. 300 boleh, 200 pun boleh lah kalau kata kita nak lagi, apa cakap, lagi tinggi dia, kita buatlah dalam 400, 500. Ni bergantung lah. Tapi biasa footer tak adalah kita pakai yang, apa cakap, tinggi sangat kan. Kita biasa pakai kecil-kecil je. Okay, jadi standard dia 300 pixel lah. Boleh eh? Okay. Okay, untuk seterusnya, menu seterusnya kita pergi kepada video seterusnya.